Apa yang kamu kena tahu? Okay, this is calculus. Okay, siapa yang tak isi form lagi, kejap lagi lepas kelas saya boleh isi. So, sesiapa yang belum enroll saya punya kelas boleh enroll dekat saya share konten ya. Okay. Enroll dekat yang ni SMP. Sekejap ya. Bagi yang tak tahu lagi lah. Okay. Kamu boleh enroll dekat ULearn. Nampak tak ULearn? Kat situ. Nampak. Ke kamu nak saya nampak ULearn saya? ULearn ke kamu nampak SMP saya? ULearn lah Nampak ni kan ULearn. ada week 1, lab, ULearn. student background ya. Nampak eh? Okay. So sekarang ni apa yang ada dekat situ ada lecture week 1, lab, tutorial dengan student background form dekat situ. Okay, sorry saya dah pergi student background form dah. Okay. So sekarang untuk lab dengan tutorial ni ialah apa yang penting ialah kita kejap lagi kita jawab pretest untuk DITI 1213 dan student background form. Okey, ni kejap lagi lah kamu jawab. Okey, so sekarang apa yang saya nak kamu buat ialah pertama sekali ialah saya perkenalkan diri saya dululah. Nama saya Zuraini binti Osman. Saya fakulti, inilah Fakulti Teknologi Maklumat dan Komunikasi. Saya daripada Jabatan Komputeran Industri, Intelligent Computing and Analytics. Okay, ICA, which is when you want to further your degree, if you want to do analytic, for example, now you hear about big data, analytic and other than that is robotic, you can you can further under my department, okay, which is Intelligent Computing and Analytics. Okay, so sekarang dekat sini, apa yang tak saya ada letak dekat saya punya tu kan, what, who am I kan, betul. Sambil-sambil saya ni boleh interrupt eh? Okay, saya ialah Puan Zuraini. Still studying, same like you, insyaAllah by end of this October, I will submit my thesis for PhD. Ni sama je. Kalau kamu kata kamu tak tidur malam sebab study, saya pun sama siapkan thesis sama je. Lagi dengan kerja rumah semua. Okay, this is my email address. Nampak kat situ, saya share email address saya, my phone number, my Telegram. And anything my announcement I will put in my Telegram channel. Please join my Telegram channel. The link for my Telegram is put in the chat here. Okay, please join. Okay. Then other than that, apa nak tahu boleh tanya. Sebenarnya saya punya kelas, bila saya buat face to face, saya suka interaction between student and lecturer. Bila dah online ni, maksudnya macam saya seorang je bercakap. Kalau kamu ada nak tanya saya lagi, boleh tanya. Menurut diri saya. Ada nak tahu apa-apa? Kalau segan nak tanya, nak letak kat chat pun boleh. Ya? Yeah? Umur doktor berapa? Umur madam berapa? Umur saya, dah tua. Saya saya umur lahir tahun 81, sekarang 39. Anak dah dua. Alhamdulillah suami seorang lah kan. You look so young. Ya ke? Oh, thank you. Okay. Apa tu? Macam rugi lah sebab saya tak kenal, saya tak dapat tengok muka. Okay, sebab apa yang saya kata sebab macam rugi tak tengok muka sebab bila saya menanda kan, saya akan terbayang orang tu tau. Bila kita tak okay, budak ni rajin dalam kelas saya. Macam tu lah, dia macam bila kita tanda tu kan, kita macam
Maksudnya okey, maksudnya bila ada salah sikit, okey, even though dia rajin, tapi kita boleh tengok apa benda yang kita boleh kasi dia makan lebih ke, macam itulah. Sebab itulah kekurangan bila kita buat online, tapi ada hikmah jugalah. Maksudnya macam tu, saya kena lebih maksudnya lebih-lebih detail lah bila menanda. Okey, selain tu ada soalan mengenai diri saya. Kita leisure je. Hari ni kita tak ada nak berat-berat, kita tak belajar pun calculus. Tak ada soalan? Tak ada. Okay, kalau tak ada soalan tak apa. You can DM me or you can WhatsApp me if you have a question later. Okay, so is it okay if I mix between DM and English when I'm teach you? Boleh. Sure. Okay. Kalau memang tak boleh, kata nak English je, nak dengar juga tu. Boleh? Okay. Sebab saya tahu dalam ni tak ada international student. So, I can mix between English and Malay. But we have to talk in English in order to improve our English. Okay. You also, because I know when we are diploma, when we are degree, this is the time where we can improve our communication. Because we have to interact assignment group, other than that, interact with your lecturer. Benda tu semua macam persiapan untuk kamu buat latihan industri nanti. You have to talk with your boss later. But there, maybe you will alone in that particular company. Macam tu. Jadi kamu kena challenge diri kamu. Kalau takut-takut tapi cuba untuk tanya lecturer . Macam tu. Okay. Okay tak? Okay, doktor. Okay. Okay. Sorry, sebab saya nak dengar suara. Okay. Selain daripada tu, saya minta maaf tau sebab dalam kelas saya memang banyak cakap. Macam tu. Supaya dia tak adalah rasa macam sunyi je kan. Okay, so sekarang ini habis mengenai diri saya. So sekarang saya nak share mengenai what you will learn in calculus. Okay, now I will share my teaching plan. Okay, teaching plan. Where is my teaching plan? Okay. Okay, can you see this teaching plan in your display yang dekat dalam kamu punya tak kisahlah phone ke laptop, nampak? Nampak. Oh, okay. Nampak. So this is calculus and this is semester 1 session 2020 and 2021 DITI 1213. Okay, this is the learning outcome, which is we have to apply knowledge fundamental concept of calculus. Other than that, solve application problem, then solve by using software and by using suitable technique. Okay. So this is the synopsis what we have to learn later, which is ada real number. Kenapa saya letak juga real number system? Sebab lepas ni saya tak nak macam, okay, bila saya cakap pasal whole number, bila saya cakap pasal integer number, saya cakap pasal natural number. Okay, semua tu dah tahu ke tidak? Saya nak tanya, dalam ni maksudnya ada idea tak? What is natural number? What is real number? Maksudnya kamu dah tahu ke? Tak tahu sampai saya baca itu lecture one. Okay, it's okay. But we have to know because after this, we have to know because we learn about derivative. Then in derivative in function, we have to derive the domain. We have to know our function located in the real number domain or located outside that. So we have to know our domain first, whether it is real number, natural number, integer. So first class, which is on Thursday, I will cover on set of real number system. Okay, it's okay. We learn together later. Okay, so in my class, I will a bit slow because I want you to get what I try to teach, because in your class there is other
certain yang dah tulis yang form tu kan, saya nampak ada certain memang betul bagus A dalam maths and at maths, but ada certain student yang a bit low, but we have to go together because here in the university we have to learn together, which is we want to success together. What I mean is, if you a successful student, but if you maksudnya bila kita teach someone yang weak, kita sebenarnya kita improve our communication sebenarnya, walaupun kita rasa alah kau ni tak tahu, belajarlah sendiri. Tapi kalau dia minta bantuan, saya memang memang syorkan sangat yang student yang pandai tu tolong yang lemah tu. Kenapa? Macam mana you have to sambil-sambil kamu asah skill communication kamu, macam mana to get someone yang lemah tu faham? Maksudnya macam mana nak memahamkan dia? Macam tu juga bila kita doing presentation later, kita maksudnya subjek saya tak adalah presentation, maksudnya subjek lain kita dah ada dah skill how to memahamkan audience kita, macam tu, that skill. Sambil-sambil tu kita ajar kawan, kita dapat that skill also. Tapi kamu dah tahu kan kawan dalam kelas kamu ni, kamu dah jumpa dekat PPPI masa SEM 3 hari tu kan? Betul tak? Betul. Okay, so jangan kalau rasa memang tak boleh, jangan alone. Maksudnya jangan terus menyendiri, hilang, MIA. Sila cari kawan-kawan. Yeah? Okay, so this is function, derivative, technique of differentiation, application of derivative, exponential logarithm function. Okay, nampak macam senang ke susah tengok kat sinopsis ni? Subjek saya. Susah ke? Tak, insyaAllah senang. Saya doakan semua orang dapat A. Amin. Kelas senang. Amin. Amin. Senang. InsyaAllah. Amin. So, dalam kelas saya, okay kan? Dalam kelas saya ada tutorial, ada assignment. Okay, lagi satu saya nak tunjuk dekat sini apa yang penting ialah kita ada quiz. Kita ada quiz 1, quiz 2. Each contribute 5% and we have 2 assignment. For each assignment contribute 15%, then our midterm will be 30%, then our final will be 30%. So here, first class saya nak cakap apa? Please study smart. Kenapa saya cakap study smart? Sebab dia ni kan, bila kita nampak sistem macam ni, kamu nampak tak? Sekarang ni kan, kamu punya cherry mark before you go for final, this is your final, right? Nampak tak? Yes, yes, nampak. Okay, the final is 30%. 30%. But before final, you go for quiz, assignment, meter, which is contribute 70%. You know that before you go to final, you already get B plus if you want to. Nampak tak kat situ dia punya sistem? Kalau orang tu dia dah dapat contoh dia sebelum final dia dah dapat 68 contoh ni saya nak cakap strategi lah. Okay, bila dia sebelum final dia dah dapat 68. For example, in the final 30 markah sini kan. So kalau 30 tu dia tak cukup 30 pun dia dapat 15 kan. 68 campur 15 jadi berapa? 8 campur 5, 13. 1, 6, 7, 8, which is A already. Nampak tak kat situ permainan dia? Yes. So, please make sure you get highest mark for quiz 1, quiz 2, assignment, every assignment, then midterm. Okay, please make sure. Dan saya tak nak ada orang, dia miss quiz 1, dia buat tak tahu je. Dia miss quiz tu, memang kadang-kadang kita ada masa kita sakit, betul. Tapi saya tak adalah kejam sangat, you sakit, you tak boleh ambil request macam tu. Kalau ada alasan, kalau ada surat doktor, saya boleh buka lagi sistem untuk kamu duduk untuk quiz. Sila bertanggungjawab ke atas diri sendiri. Jangan sampai bila dah final baru nak tanya, okay saya quiz sebenarnya saya tak buat lagi lah. Macam tu saya tak nak. Boleh tak? Maksudnya kita sekarang, kita azam kita nak dapat A dan sebelum tu kita nak kumpul setinggi-tinggi markah yang boleh. Okey, tahu tak sistem kita?
ni saya nak cakap mengenai sistem supaya kamu aware. Okay, all these assessment will be conducted between 14 weeks. 14 weeks which is our first sem ni ada 14 weeks. Which is 70 weeks yang awal, lepas tu ada break tengah-tengah, lepas tu ada 70 weeks later. Okay, lepas tu ada final exam. Macam tu sistem kita. Okay, so sekarang apa yang kamu kena buat ialah keep momentum tinggi all the way sampai 14 minggu tu. Keep the momentum. Because sampai 14 minggu tu, make sure yang kamu at least kamu dapat 60% untuk setiap kirimak. Ni ya, kamu kena tahu minggu ke-12 sebelum exam kamu tahu yang ni 14 kan. So minggu ke-12 every lecturer will post your carry mark. So you know your level now. So kita tahu dah. Okay, minggu ke-12 kita punya carry mark kita dah berapa. So you can plan. Maksudnya final aku kena dapat berapa ni supaya aku boleh dapat A yang macam tu. Kalau supaya aku boleh dapat lulus dapat berapa. Lepas tu ada orang juga kadang-kadang kita macam ada masa kita atas, ada masa kita bawah. Contoh ada orang tu macam dia satu sem ni dia macam sakit tau. Dia macam contoh ni, saya bagi contoh lah. Tapi kita elakkan lah macam tu kan. Minggu ke-12 ni dia tahu markah dia cuma ada 15 je. Di antara keseluruhan semua markah dia ada 15 je. So kalau 15 kita tahu kalau final 30, contoh dia dapat 20. So dia punya dia punya mark semua ada 35, betul tak? So 35 ni fail. Okay, so sekarang kita tahu bahawa sistem kita ni tak adalah macam rude sangat, macam zalim sangat. Dan minggu ke-12 ni ialah minggu terakhir untuk drop. So orang ni yang ada masalah ni dia boleh drop subjek yang dia rasa dia tak boleh carry, yang dia akan dapat fail nanti. Okay, dia akan drop macam tu. So you have to be responsible on your mark, on your subject. Please, maksudnya sentiasa alert lah macam tu. Kita punya markah berapa, kita punya aim berapa macam tu. Boleh? Faham tak? Dapat? Faham. Doktor. Faham. Dapat. Doktor. Faham. Okay tak? Okay. So lagi satu apa yang saya kena cakap pasal sistem ni ialah kita ada 14 minggu je. Dia tak macam kita punya SPM. Bila kita punya SPM kita ada 2 tahun, betul tak? Daripada tingkatan 4 sampai tingkatan 5 kita ada 2 tahun, betul kan? Bila kita ada 2 tahun, kita cuma ada 2 tahun dan finally SPM, kita ada satu exam je yang menentukan kita lulus ke kita gagal, betul tak? SPM susah. Kalau macam sistem universiti ni kita ada 14 minggu, tetapi 14 minggu final exam tidak menentukan kamu lulus atau gagal, tetapi carry mark yang sebelum tu yang 70% tu yang kamu kena kumpul untuk dapatkan whether you are will be successful or not. Okay, boleh. In order to get that, sila pastikan setiap kelas sekarang ni dia punya cabaran ialah setiap kelas is online, betul. If you don't make, maksudnya ada satu dua kelas yang kamu tak boleh nak datang, please inform your lecturer. If you need to give a letter, please provide your lecturer with a letter or with an MC, because when you are miss the class around three times miss the class, then the lecturer can bar you. That's the important thing. Apa akibat kalau kena bar? Dah tahu dah ke saya cakap benda berulang? Tahu tapi tak ingat. Bila kita 3 kali kita tak datang satu kuliah atau satu tutorial, kita akan dapat surat amaran tau. Surat amaran ni dia bukan dekat saya je, dia akan sampai dekat parents ya. Maksudnya surat amaran. Surat amaran ni kalau first time kamu jawab, contoh kamu ada MC, kamu ada surat-surat kenapa kamu tak datang, okay then I will
tarik balik surat amaran tu lah. Tetapi bila surat amaran pertama ni tanpa ada jawapan apa-apa, then you have the second surat amaran. Kamu boleh dibar. Dibar ni apa? Maksudnya kita sepanjang semester ni, which is 14 minggu tu, kamu tak boleh duduk final exam. Bila kamu tak boleh duduk final exam, so then kamu punya markah will be tak selesai tau untuk semester tu, untuk subjek tu. Kan rugi kan macam tu? Betul tak? Jadi kalau ada masalah sebelum minggu ke-12, kalau betul tak boleh buat, tak boleh carry, kamu boleh drop. Tapi kalau consequent when you are drop, then you have to repeat it. You repeat ni bukan sama dengan kawan-kawan kamu tau. Dia sama dengan junior nanti next semester. Boleh? Bukan next semester, maksudnya tahun satu masa kamu second year nanti. Tetapi kadang-kadang ada orang bila dia buat semua course yang dia buat semua ni, tiba-tiba dia dapat markah. Kamu dapat berapa? Kamu dapat ni, saya cerita pasal markah je dulu, jangan kata tak tahu. Okey, contoh bila kita dah buat calculus, tiba-tiba nasib tak baik kan, kamu dapat D contoh, tapi kelas saya insya-Allah kalau rajin memang dapat A. Okey, kalau contoh dia dapat D, tetapi dekat sini kamu tahu tak, bila kita dapat C minus sehingga E untuk sesuatu subjek tu, kamu boleh ulang. Kamu tahu tak hal tu? Tahu tak? Saya nak tahu. Tahu. Bila kamu ulang, contohnya kamu dapat D kan? Lepas tu bila kamu ulang, kamu tiba-tiba grade kamu tiba-tiba masa tu kamu punya motivasi memang A lah. Lepas tu dapat A. Okey. Bila kamu dapat A, bila kamu second year nanti, kamu punya CGPA yang kamu dapat D ni, dia akan hapus. Dia akan terhapus. Lepas tu dia akan dikira yang A ni yang later. So it will boost your CGPA later. Faham ni? Jadinya kita jangan down. Kalau kita dapat C minus dan ke bawah, please kita boleh baiki juga. Okay. So other than that, I want to know ada soalan? Kalau macam tu first tu dapat D kan? First tu dapat C minus tu, lepas tu repeat dapat lagi bawah. So dia ambil yang mana? Dia ambil yang bagus lah. Tetapi tu dah sebab saya kata bila kita nak ulang mata pelajaran tu, yang kalau macam subjek saya memang ada senior yang ulang, dalam ini pun ada senior juga. Saya kadang-kadang kita masa tu kita sakit, kita tak tahu kan. Maksudnya bila dia ulang, saya memang akan tekankan kat situ, make sure you get B plus and above. Kalau rasa memang tak boleh dapat B plus and above, tak ulang pun tak apa. Sebab kalau kamu C minus, kamu tak semestinya kena ulang. Tapi kalau kamu dapat E, kamu kena ulang subjek tu sampai kamu dapat D sekurang-kurangnya. Faham eh? Faham. Okey. Kalau kamu rasa subjek tu memang kamu tak boleh bawa, kalau kamu ambil balik pun kamu dapat D, maksudnya kamu memang tak boleh nak bawa, so remain it as C minus. It's okay. Kamu yang tahu diri kamu dekat tahap mana. Okey. So please plan lah lepas ni. Okay. Yang ni pasal yang ni. Okay. So sekarang apa lagi? Dekat bawah ni, teaching plan ni semua saya ada letak dekat Ulearn ya. Nampak kan? Okay, this is what topic yang saya nak masuk dekat dalam every week tu, semua dekat ada dalam teaching plan. So kita kamu boleh tengoklah. Untuk references, saya punya subjek references ni terpulang kamu boleh tengok yang dekat e-book yang dekat calculus apa-apa pun kamu boleh guna. Buku daripada matrikulasi pun masih boleh guna. STPM pun boleh guna juga kalau ada buku calculus. Okay, sekarang pun dekat Google pun dah banyak. Kamu letak je topik real number, then you can learn about real number yang mana nota-nota yang ada, kamu boleh cari. Sekarang dah mudah. Kan? Betul tak?
Betul. Wah, okey. Sekarang saya nak tahu untuk untuk subjek saya, untuk kuliah, saya akan kuliah saya tak buat macam ni tau. Kuliah saya tak buat face, maksudnya online synchronize macam ni. Ini yang kita panggil synchronize, ya, which is ada masa saya kena ada dalam ni dan kamu kena duduk masa ni juga. Ini kita kata synchronize. Untuk kuliah nanti hari Khamis, saya buat asynchronize. Maksudnya, saya record dan saya letak di situ. Boleh? Boleh. Boleh, no problem. No problem, eh. Dan kalau macam orang tu, orang yang smart, dia tak tunggu sampai quiz baru dia tengok balik saya punya record lecture tu, eh. Dia akan follow jadual waktu. Okay, jadual waktu ni ialah calculus. So aku kena dengar topik calculus yang puan letak hari ni lah. Macam tu, orang yang smart lah macam tu. Dan saya akan letak beberapa latihan lah kat situ. Maksudnya nak tahu kamu faham ke tak mengenai topik tu, kamu boleh uji diri kamu dengan latihan tu. Tapi latihan tu tak ada markah lah. Cuma kamu dapat kefahaman supaya kamu punya quiz nanti kamu dapat grade yang bagus. Kalau orang tu, kamu mesti cubalah. Maksudnya kita nak tahu, okay, kita faham ke tidak. Kalau rasa tak faham, daripada situlah, okay, kenapa jawapan ni dapat yang ni. Kamu boleh letak dekat Telegram, or you can WhatsApp me through my number, that, or you can email me also. Ada 3 type of communication here, which is Telegram, WhatsApp and email. If you have problem regarding the topic on lecture, you can email me, or you can kumpul kan, then bring to the tutorial class, which is today. Kalau kita ada soalan masa ni, kita boleh bincang. Nanti kamu boleh share kamu punya apa soalan yang kamu nak tanya. Saya akan allow kamu share kamu punya window. Eh, boleh? Saya buat macam tu, okay? Okay. So sila follow, eh. Jangan dah kumpul. Lepas tu dah banyak sangat, dah tak tahu nak study yang mana. Yang ni satu hal juga, iaitu bila kita ada quiz, selalunya quiz 1 is related to lecture 1 or lecture 2, lecture week 1 or week 2. Study dekat universiti macam tu. Maksudnya bila kita aim for quiz 1, kita dapat highest, kita dah study dah. Quiz 1, quiz 2, jangan tunggu sampai minggu ke-14 baru nak study week 1, week 2 punya lecture. Sebab kenapa? Ada certain subject, especially like my subject calculus, 7 week yang awal tu saya ajar topic 1, week 1 until week 6, if I'm not mistaken, I will cover on the midterm. Midterm ialah pada minggu yang ke-8, ke-9 nanti. Dan bila final, saya dah tak tengok dah. Week 1, week 6 ni saya dah tak tengok dah. Maksudnya kita dah fokus dekat week 7 until week 14 punya nota. Nampak tak kat situ? Jadi itu akan, maksudnya orang yang suka kumpul nanti week 14 baru aku nak belajar. Padahal saya tak ada soalan pun daripada week 1 dalam final tu. Faham? Ada soalan? Faham. Okay, maksudnya sekarang apa-apa soalan berkenaan week 1 until week 6, make sure you have to settle it before you go for midterm. What is advantage the system in the university on you, maksudnya dekat diri kamu, compared to yang previously in SPM? Because I'm the one who set up your quiz, I'm the one who set up your quiz to assignment and midterm exam also the final. Maksudnya sekarang saya yang buat, saya yang semak, saya yang buat skema. Tak ada orang lain. Macam SPM kan, kita nanti kita ada khusus motivasi bersama guru yang set up soalan. Maksudnya guru tu je yang tahu, betul tak? Tapi sekarang ni orang yang setiap lecturer yang ajar on each subject tu, orang tu yang buat soalan. Jadinya ambil peluang, kalau tak faham tanya. Eh? Okay. So orang yang rajin bertanya, orang yang rajin tu ialah orang yang memang berjaya lah dekat universiti ni. Lepas tu saya nak tanya juga, yang ni kan saya dah banyak-banyak cakap ni, kamu ni ambil IT ni, kamu nak ke? Kamu the last choice you have ke apa? Saya memang nak. Saya memang nak. Alhamdulillah. Menipu. Jadi menipu, eh. Dia nak apa sebenarnya? Nak tahu?
Saya nak tahu, saya nak tahu. Tak, saya okey. Kalau sebab saya pun bukan orang IT, saya orang matematik. Aziz nak ambil sains. Nak ambil apa? Nak ambil apa? Nak Sains, tahu. Ahmad Akmal Aziz. Dia nak ambil sains? Sains ke apa? Cuba nak ambil apa? Boleh-boleh type juga dekat chat tu kalau malu nak cakap. Sebenarnya nak ambil apa? Boleh-boleh kita share. Saya nak tahu juga saya punya my student ni sebenarnya what is their aim for future? Nak tahu. Are you want to be a computer something computer engineer or something else? I want to be a lawyer. I want to be a teacher. Nak tahu? Ada tak ada? Ke tak nak jadi apa-apa? Penting tak? Anak yang soleh. Nak jadi anak yang soleh? Nak jadi apa? Nak tahu type something nak tahu? Sebab ada sebab saya tanya ni. Okay. Tak ke tak nak jadi apa-apa ke macam mana? Nak jadi hacker. Okay. InsyaAllah. Amin. Go with the flow. Nak jadi radio host. Okay. Amin. Saya aminkan ni. Siapa yang tulis ni. InsyaAllah. Doa guru kan. InsyaAllah berkat. Saya aminkan. Jadi orang yang berjaya. Yang jutawan. Amin. Oh, Iron Man. Iron Man ni macam mana? Syamirul. Salah tahap. Businessman. Amin. Mudah-mudahan yang businessman yang maju, yang berjaya, yang besar-besarlah projek dia. Lagi? Okay. So, okay, it's okay. Sekarang kan kamu, kalau ada orang dia rasa dia dapat IT ni ialah satu rahmat, satu memang betul dia nak aim for IT, alhamdulillah, tahniah saya ucapkan. Dan siapa yang memang bukan nak IT pun tahniah juga saya ucapkan. Kenapa saya cakap macam tu? Ada yang dah tahu tak? Kenapa saya cakap tahniah? Sebab kamu dah ada dalam diploma ni. Bila kamu dah ada dalam diploma nak jadi data scientist. Oh, alhamdulillah Muhammad Izam nak jadi data scientist. You can further on maksudnya kita boleh further dalam saya punya department. Data scientist, we welcome here. Ada big data punya project pun dekat dalam ni. You can choose my department when you degree. Okay, kenapa saya cakap macam tu? Sebab kalau contohnya saya ada tengok kat sini businessman. Okay, kenapa saya cakap? Sebab you are already in diploma. Okay, previously in your UPU, bila kita isi UPU, kamu nampak tak kamu punya pilihan subjek untuk buat untuk course tu banyak ke sikit? Saya nak tanya, kamu boleh ambil maksudnya banyak tak pilihan yang dalam UPU? Atau sebenarnya saya nak ambil ni tapi tak boleh, saya nak ambil ni sebenarnya tak boleh. Ada yang okey aku nak ambil ni, tiba-tiba aku tak ada account. Lepas tu aku nak ambil ni, aku tak ada, macam tu. Ada tak yang mengalami macam tu? Saya nak tahu. Tak ada, memang nak ambil komputer. Okey, sekarang saya cerita dua benda. Memang nak ambil komputer dengan memang tak nak ambil komputer. Ada dua ada kelebihan. Okay, so when you choose to get an IT, ICT, maksudnya kamu nak memang letak dekat dalam ICT, you are fine. Okay, kenapa saya kata you are fine? Kenapa? Ini saya cerita pasal yang memang nak ambil ICT dulu ya. Okay, so sekarang apa yang kamu kena buat, make sure that your grade every semester is 3.5 or 3 and above. Kita kena aim eh. Kalau kita aim, insyaAllah hari-hari kita sebut, benda tu akan jadi macam, okay, penguat semangat dan dia akan jadi doa. InsyaAllah kamu dapat. Kalau hari-hari, tak apalah, lantaklah, aku nak belajar. Tak nak belajar, sudah. Benda tu akan jadi kamu punya, which is,
doa kan hari-hari kamu sebut benda tu. Jadi sekarang mulai hari ni cakap benda yang baik-baik. Aku nak dapat 3 pointer, aku nak dapat 3.5 macam tu. Sentiasa tanamkan dekat diri. Okey, kenapa saya kata ICT tu, kalau kamu memang nak ambil ICT itu bagus, kenapa? Sebab kamu bayangkan ni, kamu ambil diploma 2 tahun setengah kan? Betul tak? Betul. Betul. When you take the diploma 2 years and half. Okay, so sekarang kamu, bila kamu ambil degree, kamu ada, sekarang kamu belajar calculus, kamu belajar programming, betul? Bila kamu dapat markah C dan ke atas, maksudnya kamu dapat B+, A. Bila kamu ambil degree dekat FTMK juga, ataupun mana-mana universiti, depends lah kan. Tapi better you get, kalau memang ICT juga, continue dekat FTMK lah juga. Kenapa? Sebab nanti bila kamu degree, ada juga mata pelajaran calculus, programming, tetapi kamu boleh wave. Tahu tak wave apa? Maksudnya kita tak payah nak ambil dah subjek tu sebab kamu dah excellent. Faham? Faham. Maksudnya kamu boleh bayang kamu punya diploma 2 tahun setengah. So sekarang kamu contoh kamu dapat CGPA 3.9. Amin. 3.9 kamu 3 pun okey. 3 pun dah banyak A dah dalam tu. Maksudnya 2 tahun setengah bila kamu ambil degree, banyak subjek ada 36 kredit yang kamu boleh waive. Bila ada 36 kredit kamu boleh waive, meaning that your degree will be finished in duration of 2 year and below. Nampak tak kat situ? Maksudnya kamu ada 2 tahun setengah untuk degree, around kalau tambah setahun setengah lagi dalam 3 tahun lebih macam tu, kamu dah habis diploma and degree. Compared to those who are from matric, they have to sit berapa lama untuk matric, lepas tu duduk lagi 3 tahun setengah untuk degree. Nampak tak kat situ the advantage-nya? Nampak tak? Nampak. Compared to the one memang tak ada rezeki kadang-kadang kan, dia duduk daripada the one yang memang dia nak ambil STP, mungkin dia ada aim dia, tapi kamu dah beruntung kamu dalam diploma ni. Okey, jadi ambil peluang. Belajar betul-betul dan nanti bila degree, pastikan kamu ada 36 kredit yang kamu boleh waive. So sit for second year, maksudnya tahun 2, semester 2 dah, terus lompat bila masuk degree. Boleh Okey, so sekarang masa diploma ni boleh tengoklah, maksudnya daripada social media, sebab kita tak boleh face to face kan. Kalau sebelum ni saya memang galakkan student diploma pergi tengok project presentation pelajar senior, nak tahu kamu punya interest tu dekat mana bila dia nak buat IT. Okey, tapi ini kamu boleh follow social media lah, nak tahu kamu punya interest kat mana. Okay, matric 1 plus 3.5, diploma 2.5, okay, no promise, which is what, Stephen? Maksudnya apa tu? No promise. InsyaAllah, saya doakan kamu 2 tahun je dah habis degree. Amin. Okey, tapi kadang-kadang kita rasa bila ada orang tu dia dah tahun 3 diploma, dia rasa IT bukan bidang aku. Dia baru nampak tau, dia duduk dekat diploma dia nak cuba dulu. Go with the flow, someone said just now, right? Okey, tiba-tiba dia kata aku bukan sesuai dekat sini, tapi dia dah buat terbaik dah. Ada student saya dia buat macam tu. Dia pointer dia untuk degree ialah 3.6 macam tu. Dia ialah excellent student, tapi dia bila dia final year dia rasa, saya rasa saya bukan orang yang IT macam tu. Tapi with this grade, dia isi UPU, dia masuk UPNM, dia ambil accounting. And she accepted, maksudnya dia dah grad pun dengan, maksudnya dia ialah seorang accountant lah sekarang. Macam tu, dia dah, maksudnya even though you are not, maksudnya kamu rasa kamu punya passion is or not on ICT, tetapi kamu boleh aim juga macam tu. Okay, lepas ni aku nak tengok UPU balik, nak tengok apa, maksudnya dia nak jadi, okay, tadi kan ada nak jadi ahli perniagaan tu pun boleh juga, dia nak tengok management, maksudnya business punya course pun boleh. Okay, tetapi kalau dia IT sendiri pun, dia boleh juga set up perniagaan pun, betul tak?
Dan kalau dia IT, dan dia juga dia boleh set up untuk tadika pun. Tadika yang ada sistem yang memang fully sistem. Maksudnya cikgu-cikgu punya gaji, komen-komen ibu bapa, semua dia yang buatkan sistem. Maksudnya dia boleh set up itu juga untuk untuk tadika dia sendiri. Dan dan sebenarnya kamu as an IT expert, kamu boleh masuk engineering punya bidang pun. Maksudnya engineer tu contoh dia ada data tapi dia tak automate kan that data. Maksudnya dia simpan data tu secara berterabur, secara Excel je. Kamu as macam ada nak cari jadi data scientist kan, kamu kamu boleh buat satu sistem untuk engineer tu, which is the alert system. Maksudnya ada dashboard. Okay, lagi 3 hari your experiment ni akan berhenti dan kamu kena tambah apa benda untuk alert system dia untuk hasilkan sesuatu yang lagi bagus. Maksudnya daripada data-data yang sebelum ni. Kamu boleh jadi, kamu as an IT expert. Okay, and now selalunya data scientist ni juga orang perlukan sekarang untuk kita fokus. Macam yang kita punya COVID ni kan, kita perlukan data scientist. Kita nak tahu, okay, macam gelombang kedua ni, how many days it will consume. Maksudnya berapa banyak duration dia untuk dia tamat untuk gelombang ketiga ni. Macam tu contoh. Okay, itu kerja macam data scientist tu dia boleh kaji macam tu. Daripada previous data yang kita ada dan daripada data-data daripada negara lain, kita boleh kita boleh learn our system untuk jadikan model untuk dapatkan satu data yang ada keputusan. Dan keputusan tu nanti macam DG tu, DG Hisham tu, dia memang bukan data scientist punya orang, tapi dia ada backup kat belakang tu. Memang ada data scientist dia untuk bagi dia maklumat. Dia ialah expert on his domain, tetapi data scientist yang belakang tu yang akan okay predict berapa lama yang dia akan okay benda ni akan berakhir. Ha, macam tu. Itu ialah kamu punya expert as an ICT expert. Okay, ada soalan tak nak tanya? Kita dah towards the end kita punya lab ni. Hari ni kita borak-borak je. Ha? Tak ada, tak ada soalan. Tak ada, tak ada soalan lagi. Eh? Tak ada soalan lagi. Nanti kalau ada soalan masa lab nanti kumpul-kumpul kita kita bincang ya. Okay. Baik. Okay. Tapi saya rugilah. Sem ni saya selalu saya dalam lab kan saya akan bagi pen tau. Orang ni okay saya nak tengok jawapan. Kamulah maksudnya. Tapi boleh je saya panggil orang tu share your work. Ah macam tu saya boleh je panggil. Betul tak? Kalau tak buat pun sebab tak faham kita berbincang nanti. Okay, so mengenai calculus ada nak tanya apa-apa tak? Nak tahu? Tak ada kan? Saya nak tanya, kenapa ambil IT kena ambil calculus? Tak tahu. Ha, soalan tu kena tahu tau, kenapa aku kena ambil ni? Nak bagi otak berfikir. Ah betul. Nak bagi yang sel-sel berhubung, betul tak? Problem solving, betul? Kenapa? Saya boleh kira-kira. Saya boleh kira-kira. Okay. Okay. Ah betul. Dia macam boleh kira-kira dan bila kita ada masalah, contohnya kita nak provide sistem untuk engineer, kita kena faham background matematiknya ada juga kat situ. Dan lagi satu ialah calculus kan nampak je differentiation, integration dekat manalah yang kita nak guna benda tu, betul tak? Kalau dulu sekolah belajar, ada tanya cikgu nak guna kat mana ni? Ada, ada. Ada kan? Ada kan? Tapi sekarang kan kalau kamu guna yang apps contohnya, kita ada jam yang Apple, apa jam-jam yang dah ada yang boleh kira kita punya kalori, yang boleh kira apa kalori pula, yang macam jalan kita dah berapa banyak kalori kita burn, semua tu max kan belakang dia, betul tak? Apps tu. Berapa kilometer sejam kita boleh pergi dekat kereta kita pun, that's the differentiation. Itu differentiation tau. Berapa kilometer bahagi berapa jam untuk kita sampai, itu differentiation. Dia nampak macam simple kan, tapi itu differentiation. Yes. Allah.
Maksud kalau macam contoh kita nak pergi yang macam lepas ni jadi pilot ke kan, bila kita turun tu berapa kelajuan kita kena pergi, kita dah boleh sukat, kita dah boleh ukur kita punya jarak dengan kita punya landasan berapa, so how berapa momentum kita kena bagi. That's the differentiation also dekat situ, kena tahu. Okay, banyaklah kat situ. Kalau macam saya buat PhD dalam artificial intelligence, saya buat pasal mata, image processing. Saya kira bulatan mata tu sebenarnya dalam bulatan mata tu dia ada double differentiation dalam tu. Dia nampak macam tak ada kena-mengena kan? Tapi sebenarnya bila saya buat model, bulatan mata yang contain iris tu, dalam tu ada double differentiation. Kamu akan nampak lepas ni, beruntungnya kamu belajar calculus lah supaya nampak lagi bidang yang lagi luas. Okay, rasanya dah sejam dah ni. Ada soalan lagi? Saya dah nak end the session. Tak ada. Okay, so sekarang saya letak dekat chat tu di ITR 121, kita punya kod apa? Di ITR 12, lupa dah. Kod kita ialah di ITR 1213. Satu, dua, satu, tiga. Siapa yang dah jawab quiz? Satu, dua, test. Dah jawab eh? Kamu jawab, kamu discuss ke tak? Ni dia punya password eh. Di ITI 1, 2, 1, 1 pula. Sorry, salah. Di ITI 1, 2, 1, 3 Zoom. Ni saya punya password tau. Okay. 1, 2, 1, 3 Zoom. So sekarang ada masa lagi sejam. Saya provide 30 minit untuk kamu jawab saya punya pre-test. Lepas tu ada lagi masa, siapa yang tak isi form, sila isi form. Okay, untuk pre-test ni saya nak kamu jujur. Kenapa? Saya tak nak, kalau kamu tak tahu, kamu memang tak tahu, memang kamu main tembak je, it's okay. Sebab saya nak tahu which is your ability. Saya nak tahu your ability so that I can plan, macam mana saya nak plan, how can I set up the final exam. Kalau semua orang marvelous, semua orang memang dapat 10, dia markah tinggi 10 eh. Saya akan, maksudnya, I will set up my exam according to your background form and your pretest yang kamu jawab tu. Maksudnya sekarang, sila kalau kamu tahu jawapan tu, okay, benda tu mudah, kamu memang tahu, sila jawab dengan betul. Okay, kalau memang tak tahu, cuba agak-agak yang mana satu betul. Ni saya rasa saya tak nak guna sebab bila ni kita tahu, calculator ni tak payah guna pun tak apa kot sebab kita nak tahu your algebraic manipulation. How can you selesaikan benda tu guna equation? Apa tu? Tak dengar. Okay, yang tu je lah. Okay, so sila jawab. So kita jumpa lagi for next session will be on next Tuesday. 9 AM. Okay. Yang ni saya akan record juga eh. Tak apalah, tak ada belajar pun record jugalah. Letak dekat ULearn. Nanti saya letak kat ULearn. Okay. So okay. Okay ke subjek hari ni? Okay kan? Okay. Nanti Masya. Okay kan? Nak tengok muka setiap orang. Last 5 minit. Nak tengok muka setiap orang. Please. Sekejap. Background buruk pun tak apa. Saya faham kot. Bukan kadang-kadang kan bilik bersepa. Bodoh ki. Pakai baju dulu. Cepat pakai baju. Dah. Saya dah ada dah. Cepat. Saya nak screenshot lah. Saya nak ambil gambar. Cepatlah. Siapa Syamirul? Stephen lah. At least I know you. Baran. Where is Baran? Aida Zamri. Afiq Rahimi. Yeah. Please. Show your face or Puban. Okay, hi Puban. Saya Adam. How to pronounce your name Puban? Hi. Kalau saya ada salah sebut nama bagi tahu tau. Okay, Jevita. Hi. Samirul. Okay, Adam. Bakar. Adam dia dah tukar background eh. Dah tukar lah nama dah. Akmal. Hi.
Hazri, Hazri. Adam, Afiq, okey. Baran. Siapa lagi? Muaz. Hazri kat London ke? Dah sangat tu bidang tak kuat. Aku macam dekat salji je. Background tu, background ni. Background ni. Okay. Siapa lagi? Tunjuk-tunjuk muka. Alah, aku malah dah off video. Cepatlah saya nak tengok. 5 minit last. Okay, 10-5 minit kita berhenti. Cepatlah semua. Okay, Stephen. Okay, Stephen. You go through your COVID test today. Already back from the hospital or? Yeah, I already come back from the hospital clinic. Okay, so the result will be on the next 2 days or? After 3 days. Oh, after 3 days. Hopefully there is nothing. Okay, semua sihat-sihat je. Okay, Muaz. Mana Muaz? Akilah Humaira. Kau baru nak pakai tudung ni. Alvin, mana? Kau mana? Cepat-cepat. Akmal dah tak ada lah. Aiman, Syur, Zip, Puven. Mana? Muaz. Ai Akilah Humaira. Aiman Mazuki. Saya orang Selangor. Siapa sini orang Selangor? Angkat tangan. Izzam, kamu kat mana Izzam? Haa, Tong pun ya? Tong Yung Hui. Orang Selangor kat mana? Tak ada nombor. Masya Allah. Saya Selangor dekat Hulu Selangor kat Batang Kali. Aiman mana? Nak tunggu, nak semua orang ada juga. Okay, Akmal dah masuk balik. Alvin. Mana Puven? Puven dah ada tadi. Muaz? Okay, siapa lagi? Oh, Siozi, semua tu memang tak ada lah. Aiman, Akmal tak ada. Okay, so memang yang lain tu tak ada kot. Tak apa. Okay, so ada tak yang tak ada lagi? Nak show your face. Mana Adam? Hani, hai Hani. Muaz, Syamirul. Okay. So, yang lain tu memang tak ada eh? So, channel. Okay. So, tak ada tak apalah. Yukin ada. Yukin Gui. Is it right? How I pronounce your name? Okay. Kenapa dia ni? Ini. Open pretest sampai pukul berapa? Open je. Tapi only one attempt je. Pretest kan? Eh? One attempt je. Tak boleh buat kali kedua. Saya nak yang first je. Okay, so okay Baran, hai Baran. Okay, so setakat ni jom nak ambil muka yang ada je. Okay, ni je lah. Okay, thank you eh. So kita jumpa next Tuesday. Apa-apa you can contact me. Okay, always welcome to ask something tapi jangan mengarut-ngarut eh. Saya tak layan. Okay. Okay, see you soon on next Tuesday. Assalamualaikum and salam sejahtera. Bye. Thank you, madam. Okay, thank you. Aida. Ini okey. Buka okay. Mic tu. Okey. Hari tu siapa Sangita? Sangita tak masuk group ni. Dini sama yang Sangita. Pukul 11. Sangita masuk 11. Okey. Tapi okeylah ni, duduk kat rumah okeylah. Okey. Wi-Fi apa semua laju apa semua. Okey. Apa-apa nanti saya bagi kerja dekat Yulen lah.
cuba buat eh. Okay. Yeah. Okay. So jawab pre-test tu dulu. Okay. Pulak masa. Okay. Okay, bye. Bye-bye. Thank you.